Ketua Menteri Melaka Adli Zahari hari ini mengetuai seramai 6,429 peserta perorakan sambutan Maulid Rasul yang bertemakan menyantuni umat membawa rahmat peringkat negeri Melaka 2018. Perorakan sejauh kira-kira 4 km itu bermula dari Stadium Hang Tuah kira-kira jam 9 pagi dan berakhir di dataran Masjid Al-Azim Bukit Palah Melaka pada jam 10.30 pagi. Sambutan itu disertai 111 kontinjen yang terdiri daripada pelbagai agensi kerajaan, pasukan keselamatan serta pelajar sekolah di negeri itu. Terlalu dalam ucapannya, Arli berkata setiap individu berhak disantuni walaupun masing-masing berbeza ideologi, latar belakang dan sosioekonomi.